Bagaimana kita nak mengenal Pasti satu fahaman itu Berlandaskan ahli sunnah wal jamaah Dan fahaman wahabi Dalam memahami suatu hukum Dan dalil hadis dan Al-Quran uh, Soalan Ustaz Bagaimana kita nak mengenal Pasti satu fahaman itu Berlandaskan ahli sunnah wal jamaah dan fahaman wahabi dalam memahami suatu hukum dan dalil hadis dan Al-Quran Silakan Ustaz Kita pandang masyarakat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa afdalus salati wa atamu taslimi Ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al-alimul hakim Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah Wa arinal bati batila batila warzuqna jistinabah amaba'ah Alhamdulillah Muslimin, Muslimat, hadirin, hadirat yang saya hormati Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Khusus kepada para alim ulama Asatidah As Tuan Imam, Tuan Bilal Pengurusi Masjid Ali jatan Kuasa, pemimpin masyarakat Dan pasti tidak dilupakan kepada Ashabul Fadilah Tuan Moderator, rakan ahli panel, Uh, al fadhil Maulana ihsan dan juga al fadhil kiai doktor aiman al akiti hafizahumullahu taala wa nafa'anallahu bihim wa biulumihim fidaraini amin ya, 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 ya. jadi soalan katanya panah hmm kata juga ustaz soalan ni tapi jawapan boleh jadi sojuk <laughs> bila tanya tentang wahabi dan ahli sunnati wal jamaah ini di masa sekarang tidak mudah untuk masyarakat mengenal pasti mana Wahabi, mana Ahli Sunnah. Pasal Wahabi pun dah gaya Ahli Sunnah. Letak lidah di bahu, pakai sorban. Ya. Baca pun kitab-kitab Jawi. Ini namanya Wahabi sudah pandai taqiyyah. Walaupun asalnya taqiyyah ini daripada ajaran Syiah. Tapi yang pandai mengamalkan di zaman kita ini adalah golongan wahabi. Jadi macam mana kita nak bezakan tu yang ringkas-ringkas pertama bab tauhid. Biasanya wahabi ni dia kurang gomah lah kalau tauhid sifat 20. Ada wahabi yang terang-terang yang tak takiyah kata dia kalau ada masjid mengajar sifat 20, start mutu pergi pasar malam kata dia. Daripada dengar sifat 20, lebih baik pergi pasar malam. Itu tanda besar wahabi anti sifat 20. Kenapa? Kerana kata dia, kata dia sifat 20 tu bidah. Ah. Tak ada zaman Nabi. Yang tak ada zaman Nabi bukan sifat 20. Kan tak cerdik Wahabi. Sifat 20 memang ada wajib ada pada Allah Taala dari qadim lagi. Tapi yang tak adanya penyusunan. Penyusunan tak ada apa nak heran. Rukun sembahyang 13 perkara pun tak ada zaman Nabi. Adakah sahabat belajar sukun sembahyang pertama niat, kedua berdiri betul, ketiga takbiratul ihram? Tapi adakah sahabat sembahyang tidak berniat? Adakah sahabat sembahyang tidak berdiri? Adakah sahabat tidak takbiratul ihram? Ha, ini penyakit gagal faham. Sebab itu eloknya kita itu cegah dulu fahaman wahabi ini daripada masuk ke hati, sudah masuk susah nak keluar, nanti fikiran jadi tidak cerdas. Habis kata kita kalau tak boleh belajar sifat 20, bida'ah nak belajar apa? Oh, tauhid tiga kata dia. Habis tauhid tiga ada ke zaman Nabi? Ada Nabi SAW mengajar kepada sahabat tauhid ada tiga rububiyah, uluhiyah, al-asma' sifat? Tak ada juga. Lebih parah daripada itu, sudahlah penyusunan tidak ada, tetapi isinya juga ada mengandungi bid'ah. Bid'ah dalam akidah, tidak ada hasanah. Bid'ah dalam amalan, ya kalau tidak bercanggah dengan syarak, boleh. Bercanggah dengan syarak, sayyidah. Tapi kalau kata bid'ah dalam akidah, berarti akidah itu berbeza daripada akidah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak mungkinlah akidah yang berbeza daripada akidah Nabi itu hasanah. Paling tidak, dolalah sesat. Wal-iyazubillah boleh jadi mukaffirah membawa kepada kufur. Jadi kalau dia promot promote Tauhid 3, boleh jadilah dia wahabi. Boleh jadi juga dia tak faham dulu masa sekolah. Ya, dia ajar Tauhid 3, dia pun ajar Tauhid dan tauhid tiga bukan salah semua. Ada tauhid tiga yang wajib kita terima, haram kita tolak. Di mana? Di mana tauhid rububiyah kata dia meesakan Allah sebagai Tuhan yang memiliki, yang mencipta, yang menghidupkan, yang mematikan, yang mendatangkan penyakit, yang menyembuhkan segala-galanya itu adalah Allah semata-mata, itu wajib kita terima. Tinggal lagi dalam pengajian sifat 20 dinamakan wahdaniyatul af'al, meesakan Allah pada perbuatan Ya, kalau bab nama tak ada dah nak bergaduh. Masalahnya mereka pergi lebih jauh kata dia setakat tauhid rububiyah, orang musyrik seperti Abu Jahal, Abu Lahab juga ada tauhid macam itu, yang itu kita tak boleh terima. Ada pula orang musyrik bertauhid. Syirik dan tauhid dengan berlawan. Tapi rububiyah saja. Rububiyah juga mereka tidak bertauhid salah faham terhadap firman Allah Taala wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda wasakhkharasy syamsa wal qamara la Allah. Maka golongan wahabi menyangkakan berdasarkan ayat Quran ini oleh kerana musyrik bila ditanya siapa cipta langit bumi, siapa pusing matahari dan bulan, nescaya mereka jawab Allah, itulah dalil mereka bertauhid. Tidak. Itu dalil mereka orang musyrik di dalam kesyirikan sebenarnya tidak ada dalil. Hanya taklid buta kepada nenek moyang. Nenek moyang dulu sembah berhala. Tak sembah, tak sedap. Ya. Yeah. Akhirnya sembah kalau kita tanya dia kamu sembah berhala ni, berhala ni kecil ter langit bumi. dia pun tahu jawapan tak betul. Fa anna yufakun di hujung ayat dikatakan lalu ke manakah mereka dipalingkan? Ai ila syirki. Tetap mereka tu musyrik. Yang kedua tauhid uluhiyah. Ada yang betul. Apa dia? Iaitu tauhid uluhiyah adalah kita mengesakan Allah sebagai Tuhan yang sebenar yang berhak untuk disembah, haram lagi syirik sembah lain daripada Allah. Iaitu betul. Ha. yang mana tak betul? yang mana mereka mengatakan insyaallah lepas ini ada kita akan bincang kata dia tawasul tertentu syirik tabarruk ambil berkat dengan cara tertentu syirik istighasah ah ha, yang ni kalau nak kenal wahabi taqiyah setakat saya cari jumpa tak ada lagi wahabi yang taqiyah bab ni bab baca yasin dia boleh taqiyah apa salah kata dia baca Quran dan nak ambil dapat tauliah kalau kata bidah nanti tak dapat tauliah tak bersalah kata dia kerana yasin tu Quran ya kalau tahlil Allah tahlil tu kalimah tauhid silakan tapi kalau tanya yang ini insyaallah wahabi tak boleh taqiyah saya belum jumpalah kalau taqiyah juga teruk betul wahabi ini. apa dia al istigha satu bil amwat istighafah minta tolong dengan orang telah mati insyaallah tak ada wahabi kata boleh dia kata ini syirik akbar mukhrijun anil millah ini syirik bukan syirik khafi riak bukan ini syirik jadi orang tu kafir terkeluar dari Islam itu beza dia Ringkas-ringkas saja masa 8 minit tinggal 2 minit macam mana tu ha bagilah 16 minit soalan kata panas masajuk kata nak masuk baik Kemudian mereka keliru tentang tauhid dan syirik, sekira-kira yang tauhid dikatakan syirik dan syirik dikatakan tauhid. Ya kita telah jelaskan tadi, orang musyrik dikatakan bertauhid rububiyah, orang yang bertauhid yang mengatakan la ilaha illallah dikatakan musyrik semata-mata kerana tabarruk ya dengan orang-orang mati, istighasah dengan orang mati dan mereka keliru sunnah dan bidah. Ah. Ya. Siapa yang tahan gajin baca maki-maki? Bolehlah ziarah pergi Ustaz Engku. Di bawah komen tu ramai yang maki Ustaz Engku. Nah, dia kata Ustaz Engku ni pembela bid'ah. Ah. Ada seorang bagi cadangan. Ustaz, apa kata saya cadang pada Ustaz? Janganlah panggil ahli sunnah wal jamaah. Habis nak panggil apa? Panggil ahli bid'ah ah hasanah wal jamaah. <laughs> dia terul kita. Sebab Ustaz pertahan bid'ah ah hasanah. Eh, saya kata tak perlu. Ini orang tak cerdas. Orang cerdas dia sudah faham bahawa mempertahankan dan mengiktiraf bahkan melakukan bid'ah hasanah adalah sunnah. Maka orang yang faham memadai ahli sunnah. Termasuk dalam sunnah adalah mengiktiraf bid'ah hasanah. Kerana ini sunnah Nabi SAW. Nabi SAW apabila ada imam di Masjid Kubat melakukan bid'ah dalam urusan agama. Kata wahabi bid'ah hanya boleh dalam urusan dunia. Itu pun pasal dia dah kantui. Kata dia ini haram. Kenapa Nabi tak buat? Oh, mana kaedah mengatakan kalau Nabi tak buat maka haram? Kaedah usul fiqah mengatakan bahawa pertama an-nahyu kalau ada larangan, kedua at-tahrim kalau ada sirah mengharamkan, ketiga zammul fi'li kalau ada mengeji perbuatan, tidak ada dalam kaedah usul fiqah kalau Nabi tidak buat maka haram. Siapa mengharamkan sesuatu kalau mata-mata Nabi tidak buat pertama dia melanggar ayat suci Al-Quran wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu jelas ayat Quran kata wa ma nahakum apa yang bagi dia larang Quran tidak kata wa ma lam dia lebih pandai daripada Quran Dalam hadis Nabi sallallahu bersabda ma nahaitukum anhu fajtanibu apa yang bagi dia larang kamu daripadanya hendaklah kamu jauhi eh, Maaf, dalam hadis manahaitukum anhu apa yang saya larang hendaklah kamu jauhi perkara yang dilarang tidak baginda bersabda apa yang saya tak buat jangan buat tak ada nah kaedah usul fiqh pun dia langgar bahkan kaedah mengatakan atarku la yantaju hukma semata-mata nabi tinggal belum menetijahkan hukum ia boleh jadi haram contoh nabi sallallahu meninggalkan perbuatan minum arak dan memang minum arak haram tapi minum arak haram siapa yang mengaji tidak sekali-kali kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak minum, tapi kerana ada dalilan jelas dalam Quran dan hadis menunjukkan haram minum arak. Ha, jadi ini penyakit mereka. Jadi bila dia kata Nabi tabat haram dia tabat haram, kita troll dia balik. Dia kata kamu kamu sosek, sosek. Kenapa sosek? Eh Nabi tak pernah sembang guna telefon, kamu bercakap telefon berjam. Handphone. Nabi SAW tak pernah letak kapet dalam masjid. Kamu letak kapet dalam masjid. Nabi pergi haji tak pernah sekali pun naik ke Batu Kebang kamu tahun-tahun pun pergi naik ke Batu Kebang. Nah naik haji pergi ke Batu Kebang, pergi haji naik ke Batu Kebang. Ah ha, dia marah sangat. Dia kata ustaz ni mengaji sampai ke Jordan tapi bodoh kata dia. Kenapa bodoh? Eh tak tahu ke ustaz bahawa bid'ah ni hanya dalam urusan agama. Kalau bid'ah dalam urusan dunia guna handphone rakam video, guna komputer, WhatsApp, Facebook itu tak, tak ada masalah pembahagian bid'ah kepada dunia dan agama dunia tak mengapa agama itu haram inilah pembahagian yang bid'ah sayyi'ah dalalah bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi dia tidak pernah menilai sesuatu itu semata-mata dunia maka boleh semata-mata agama maka haram jadi kembali kepada kisah imam di masjid Quba apa bid'ah yang dilakukan oleh imam ini iaitu malazimi membaca suratul ikhlas iaitu qul huwallahu ahad pada setiap rakaat contoh jadi imam sembahyang isyak Fatihah, selesai Fatihah qulhuwallahu ahad, selesai qulhuwallah misalnya baca wadduha baru rokok. Rakaat kedua sama juga. Fatihah dahulu, qulhuwallah, kemudian katakan alam nasrah baru rokok. Pertama Nabi SAW tidak amalkan demikian. Ya. Wan kata apa? Nabi tak buat, betul ke? Nabi tak buat. Baru nak khusus, baru semangkuk, masak lomak manalah, mas fasih lagi bahasa negeri sembilan. Dia dapat mangkuk-mangkuk insyaAllah. ya, lama-lama boleh. Yang kemudian yang kedua Nabi tak suruh. Dan yang ketiga makmum tak suka. Tak goma, betul. Makmum tak goma. Jadi makmum komplain. Kata makmum, imam pilih satu lah mam. baca ku Allah cukup dengan ku Allah. Nak baca surah jangan dibantai ku Allah sekali. Jadi kata imam, kalau kamu nak saya jadi imam macam itulah cara saya semayang. Kalau nak macam-macam melantik -macam, imam lain sajalah. Akhirnya diadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau betul dah teori Wahabi mengatakan bid'ah dalam urusan agama automatik haram, pasti seorang Nabi yang bersifat tabligh wajib menyampaikan hukum ini kepada imam itu, imam sudah jangan buat lagi melakukan perkara baru dalam urusan ibadah hukum ini adalah haram. Tapi Nabi Muhammad SAW tidak melarang kerana mengulang surah yang sama tidak ada larangan dan niatnya juga kerana kasih kepada suatu ikhlas, bahkan Nabi puji hubbuka iyaha adhalakal jannah, kasih kamu kepada surah tersebut, itulah yang memasukkan kamu ke dalam syurga bab dunia senang faham lah. Kita ambil contoh mudah-mudah saja. Pembedahan urusan ibadah atau urusan dunia. Buat operasi. Kan urusan dunia saja. Ada sakit, ya bedah. Bukan masalah ibadah. Pembedahan tukar jantina ada tak di zaman Nabi? Yang laki dia rasa dia perempuan. Pergi ke Thailand, potong dia. Buat lubang. Ya. Tak ada zaman Nabi. Kiranya bid'ah dalam urusan dunia. Kiranya hasanah lah. Pembedahan tukar jantina, hasanah. Kenapa? Pasal urusan dunia. Siapa yang kata macam itu? Wahabi pun tak tergamak kata macam itu. Ha, ambil lagi contoh supaya kita faham. Dua-dua ni bid'ah dunia. Apa dia? Satu namanya insurans, satu namanya takaful. Tanya orang bank, dia kata ini risk management ustaz. Menguruskan risiko. Pasal risiko tetap ada. Aksiden boleh jadi, sakit boleh jadi. Kita uruskan, ambil coverage. Tak ada zaman Nabi, sahabat Nabi insurans. Tak ada zaman Nabi, sahabat jadi ejen takaful. Jadi dua-dua bid'ah. Dan dua-dua bid'ah dunia. Kenapa hampir semua ulama' dunia memfatwakan insurans konvensional hukumnya haram, sementara takaful halal, sepatutnya oleh karena dua-dua bid'ah dunia, dua-dua halal. Oh kata yang maharamkan, kerana dalam insurans ni, akad mu'awadot. Kontrak yang ada timbal balas bila ada horror, uncertainty, bila ada uh, elemen riba, beri sikit dapat lebih, bahkan sebagai ulama menilai sebagai maisir seperti perjudian, elemen-elemen ini menjadikan insurans konvensional haram. Oh, bukanlah pasal dunia agama, pasal bercanggah dengan syarak. Ya, kemudian takaful kenapa halal sedangkan elemen sama juga tak pasti dapat apa, bagi sikit boleh jadi dapat lebih, ya, kerana kata ulama takaful akad tabarru' charitable contract macam kharat kematian bagi sikit dapat lebih pun nasiblah sedekah sedekah sedekah. Jadi jelas ulama dunia sampai sekarang pun tidak lihat dunia atau agama. Dan kalau Wahabi dia dia mengaku apa? Kita ada tak kawan yang Wahabi? Tak ada mana ada Wahabi mengaku Wahabi. Jaranglah. Jarang Wahabi dia nak mengaku saya Wahabi. Paling-paling dia mengaku saya Salafi. Ha, saya bukan Wahabi, saya Salafi ikut salaf. Betul ke kamu ikut salaf? Dalam bab bid'ah kamu tidak ikut salaf. Ulama salaf semisal al-Imam Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i rahimallahu taala tiga poin selesai tajuk bid'ah. Tak payah ceramah panjang. Apa dia? Poin pertama kata Imam Syafi'i rahimallahu taala al-bid'atu bid'atani, benda bid'ah dua jenis. Poin yang kedua mahmudatun wa mazmumah, satu jenis terpuji, satu jenis terkeji. Mana yang terpuji, mana yang terkeji? Poin yang ketiga selesai masalah fama wa faqa sunnata fahuwa mahmudun wa ma khala fahuwa mazmumun mana bidah selari dengan sunnah kena dengan ajaran nabi itu terpuji mana bidah bercanggah dengan sunnah tak kena dengan ajaran nabi itu terkeji selesai kenapa wahabi tak ikut dah kalau salafi betul so itu kawan-kawan di utara mereka mereka selalu perli mereka kata ustaz mereka sebenarnya bukan salafi habis itu salah pi Salah ni, mereka pikut lain. Oh tak mau salah pi, kita mau betul pi. Kalau betul-betul salafi, ulama salaf juga membahagikan bid'ah kepada dua. Bahkan lebih salaf daripada Al-Imam Syafi'i rahmatullah ta'ala, Amirul Muminin, Sayyidina Umar Al-Khattab, ketika membuat komen, nikmatil bid'ah tu hazi, sebaik-baik bid'ah ini, berkaitan dengan urusan ibadah. Salat tarawih. Adakah wahabi lebih faham tentang bid'ah atau sahabat Nabi? Baik. Kemudian, oh ya, lajak betul ni, dua minit lagi Ya. ya. Tak jomput dah Ustaz Mku ni. Orang bagi 8 minit, dia bantahnya 20 minit. <laughs> Baik. Yang kedua, wah Wahabi selalu memperdekaikan mazhab dan taklid. Ha, kata dia, macam macamlah cara. Ada dia kata mazhab ni tak perlu pasal Quran dan sunnah dah ada. Itu satu besin. Satu besin lagi duk tanya, Nabi dulu sembahyang mazhab apa? Ada juga yang tanya macam tu. Nabi sembahyang mazhab apa tu kan tak faham ayat Quran. Ayat Quran jelas bagi tahu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah baginda itu bercakap ikut hawa nafsu. Melainkan apa yang baginda tuturkan wahyu yang diwahyukan. Kalau orang ada akal, nabi bercakap pun ikut wahyu takkan nabi sembahyang ikut suka hati. Pastilah Nabi SAW sembahyang ikut wahyu, bukan ikut mazhab. Habis kita jadi mazhab, sebab kita sembahyang nak ikut Nabi. Kan Mulana Ihsan dah beritahu tadi, ada orang yang kata, saya solat sifat solat Nabi yang sahih. Habis orang lain, Allah alamlah, saya yang sahih. Habis itu, kamu semangat sifat solat Nabi saya Kenapa? Kenapa Nabi SAW bersabda, Sallu kamaraitumu ni usalli. Kenaklah kamu solat, sebagaimana kamu lihat aku solat. Bersemangat betul dia. Kita kena bagi dia tu, insaf balik. Pelan-pelan tepuk bang. Nak tanya lah, macam marah. Apa? Bila abang nampak Nabi solat? Minggu lepas ke? Tahun lepas, Abang nampak Nabi solat dia bila? Ha, baru dia insah balik. Eh tak adalah abang nampak tapi ialah yang ustaz yang ngajar tadi dia kata Nabi solat macam tu sama lah macam kami. Kami pun ustaz kami pun gajah gitu. Cuma bezanya yang kita bermasak empat ini ambilan solat kita itu sanad dia bersambung tidak putus daripada kita kepada guru kita kepada murid Imam Syafi'i kepada Imam Syafi'i kepada guru Imam Syafi'i kepada tabi'in kepada sahabat barulah betul sahabat itu mata mereka memandang bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam solat kalau terputus sampai Syekh Albani saja kan tak sampai sanad pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini masalah dengan Wahabi memperlekehkan mazhab padahal mazhab ini natijah daripada ikut Quran dan sunnah apabila ulama berbeza faham dalam memahami dalil berlakulah mazhab. Bila ulama sama faham berlakulah ijma. Ijma atau mazhab dua-dua natijah ikut Quran dan hadis. Haza wabillahi taufik wassalamualaikum warahmatullahi.